sekarang pun video awam asal China mobile music tentang song je application berdua aku tak kenal tentang kan cekun awam Apple Studio aku tak kali macam tapi kita drum pattern kau di thari lah cek ha mak kita drum pattern kau thari anak anak tamani ya ini drum ni tak mana awam pada dia instrument kau tak kali kan aku nak sunam esok na ya nong ha jadi aku apa ni gitar awam अरे अंशंग ये गिटार को रिकॉर्ड का इरन हाँ ये तो वहाँ गिटार में ड्रम जो वहाँ मुँह तो अंशंग कने ने गिटार में ड्रम नहीं सुन रहा मैं क्यों वहाँ या गिटार में ड्रम नहीं सुन दिखे वहाँ मुँह दाउ जाएगा ये नो ya piano ah grand piano ya grand piano kau tak kagian melodi na ya dikit orang hamo ah tau dia nak sunat lama tadi mesti kau tengah nak sung jira kau dia ya biji pun ini pas kira nak tahu hari nak tamat gen mo tau dia grand piano nylon guitar atau ya drum ya kita ni sound mic kita mah nak sung nak nak tamat gen dengan ada orang ini alto section bagi so instrument kau dan dapat gen jak mic kita mah kau kena dah cingbo jadi kaki kat mamu tadi aku record kat anu tadi ya gesa gini kita am gebre ya rong a drum ya rong a guitar ya rong a grand piano di kemne alto sax ya ki bri instrument ni sound gam ko option kat matura mai ke gam hai ko khana nak tamal gen mo ya aku nak sung kena nak tamat ni anga mic ke tharia aru anga mic ke aku gak mati ya mu ya aku nak sung masih nak sekian cem oleh video aku nak mini pelbu chang ni chang masih rik chong oleh salpleba dia nak sung masih nak tamat lagi